Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'ziman li sya'nih. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanih. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani. Qala Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertamanya kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan perkenan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita mampu untuk bersama pada malam ini untuk berkongsi tentang adab Islam. Kalau kita lihat malam-malam sebelumnya daripada awal Ramadan, kita telah dikongsikan dengan pelbagai adab-adab yang boleh kita praktikkan pada setiap hari insya-Allah, bermula daripada adab dengan Allah Azza wa Jalla sehingga banyak lagi adab-adab yang lain yang dikongsikan oleh para asatidzah. Sahabat-sahabat muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, dan insya-Allah pada malam ini kita akan berkongsi sedikit berkait selama dalam lebih kurang 20 minit ni, berkaitan dengan adab kita terhadap orang yang lebih tua daripada kita. Sahabat-sahabat muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda dalam satu hadisnya, al-barakatu ma'a akabirikum. Yang bermaksud barakah itu adalah bersama dengan orang yang lebih tua di kalangan kamu. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabarani dan Imam Al-Hakim rahimahumullah ta'ala. Jadi kalau kita lihat sahabat-sahabat sekalian, hadis ini memberikan kepada kita secara umum tentang seseorang itu akan bersama, yakni mendapat keberkatan apabila bersama dengan orang yang lebih tua daripadanya. Maka banyak perkara yang perlu kita ambil perhatian apabila kita bercerita ataupun berkongsi berkaitan dengan bagaimana kita berakhlak ataupun beradab dengan orang yang lebih tua daripada kita. Jadi kita tahu dalam Islam Allah Subhanahu wa taala memberikan kita syariat yang sesuai dengan fitrah kita, dan kita yakin dan amat-amat yakin bahawasanya setiap apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita, apabila kita melaksanakannya, apabila kita patuh kepadanya, maka kebaikan yang berlipat-lipat kali ganda akan hadir dalam kehidupan kita. Maka ketika kita mempraktikkan adab kita terhadap orang yang lebih tua, beberapa perkara yang perlu kita ambil perhatian, iaitu yang pertamanya bagaimana kita nak beradab dengan cara kita menghormati mereka. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi rahimahullah taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif syarafa kabirina." Bukanlah di kalangan kami orang yang tidak mengasihi orang yang lebih muda dalam kalangan kami dan tidak mengetahui kemuliaan orang-orang tua di kalangan kami. Maka sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kalau kita lihat daripada hadis ini, bagaimana Islam itu amat-amat menyuruh ataupun memastikan umatnya supaya menghormati orang yang lebih tua daripada mereka.
hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan suatu petunjuk kepada kita bahwasanya dalam kehidupan kita harus sentiasa melihat orang yang lebih tua itu dengan cara menghormati mereka dalam semua keadaan. Maksudnya sama ada percakapan kita ataupun tingkah laku kita terhadap mereka. Maka orang tua itu sendiri ataupun orang yang berumur daripada kita, apabila melihat orang yang lebih muda menghormati mereka, pasti hati mereka ataupun tindakan dan respon daripada mereka memberikan kebaikan kepada kita, insya-Allah. Maka kalau kita lihat dalam hadis yang kita kongsikan tadi, bahwasanya apabila menghormati orang yang lebih tua itu, Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi memberikan kita kelebihan tatkala kita menghormati orang yang lebih tua, dan pasti Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran kepada kita semua. Baik, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Antara adab lain yang boleh kita praktikkan dalam kehidupan kita adalah bagaimana kita hendak memuliakan orang yang lebih tua daripada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadisnya bahwasanya inna min ijlalillah ikram zisyaibatil muslim. Sesungguhnya termasuk dalam pengagungan terhadap Allah Subhanahu wa taala adalah seorang itu memuliakan seorang muslim yang lebih tua. Apa yang dimaksudkan dengan memuliakan? Ketika kita berbicara dengan mereka, ketika kita bergaul atau bermuamalah dengan orang yang lebih tua daripada mereka, daripada kita maksudnya, hendaklah kita selalu menjaga tata susila dan percakapan kita. Kita lihat sekarang ini, di akhir zaman ini, dalam keadaan kehidupan masyarakat kita, ada segelintir di kalangan masyarakat kita yang lebih muda kurang menghormati orang yang lebih tua, sehingga menimbulkan apa yang disebutkan sebagai kebiadaban terhadap orang yang lebih tua, ataupun bahasa kasarnya kita sebut sebagai kurang ajarnya anak muda terhadap orang yang lebih tua. Maka perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini menghendaki kita untuk bersikap lemah lembut dengan mereka. Contoh yang biasa kita sebut, yang berlaku dalam masyarakat kita pada hari ini, adab-adab memanggil mereka dengan panggilan yang kata orang menghormati mereka. Biasanya kalau yang lebih tua mungkin kita panggil dengan panggilan pakcik ataupun abang. Dan suatu benda yang amat-amat tidak beradab apabila seorang itu memanggil orang yang lebih tua dengan panggilan nama. Kalau kita lihat contohnya lah, kalau kita lihat anak kecil memanggil ayahnya dengan nama sahaja, pasti kita mengatakan mereka berlaku ataupun berbicara dengan bicara yang tidak beradab. Walaupun panggilan itu dengan keadaan ataupun suara yang lembut. Pasti dalam adat masyarakat kita ia seperti sesuatu yang, dan sememangnya ia agak tidak beradab terhadap orang yang lebih tua. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, antara cara kita beradab dengan mereka, kita boleh mengucapkan salam terlebih dahulu pada mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam panduan hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, baginda pernah menyebutkan yusallimus saghir alal kabir warakibu alal mashi, yakni orang anak muda itu ataupun orang yang lebih muda mengucapkan salam kepada orang yang lebih tua, dan orang yang duduk mengucapkan salam, orang yang berjalan ataupun yang menaiki kenderaan mengucapkan salam kepada orang yang berjalan. Maka hadis ini apabila dia menyebutkan orang yang lebih muda memberikan salam kepada orang yang lebih tua, maksudnya Islam menghendaki kita apabila kita bertemu dengan orang lebih tua, maka perlu kita seboleh-bolehnya, semampu kita untuk memberi salam kepada mereka terlebih dahulu. Kerana kalau kita lihat kebaikan-kebaikan itu sentiasa ada pada mereka. Dahulu para salaf rahimahumullahu ta'ala, ketika mereka menginsaf atau bermuhasabah, mereka sentiasa melihat
golongan, sama ada golongan yang muda itu lebih baik daripada mereka, atau mereka melihat orang yang tua itu lebih baik daripada mereka. Apabila mereka melihat orang yang lebih muda, mereka akan mengatakan orang muda ini lebih baik daripada aku kerana mereka kurang dosanya. Dan apabila mereka melihat orang yang lebih tua, mereka amat menghormatinya dan mereka mengatakan pasti orang tua itu lebih baik daripada diriku kerana apa? Kerana mereka telah melakukan ibadah yang banyak dalam kehidupan mereka. Maka ketika kita bertemu dengan orang lebih tua, maka sebaiknya ataupun dan sepatutnya kita terlebih dahulu mengucapkan salam kepada mereka. Sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita bertemu ataupun bergaul dengan orang yang lebih tua, bicara atau perilaku kita perlu diambil perhatian. Kita tahu kadang-kadang orang yang lebih tua ini jiwanya mungkin lebih sensitif. Apatah lagi kalau dia bermuamalah dengan orang yang lebih muda daripadanya. Sehingga tatkala seorang muda yang lebih muda itu berperilaku dengan tidak sengaja, boleh menyebabkan seseorang yang lebih tua itu lebih akan terasa hati terhadap mereka. Jadi kita ataupun orang yang lebih muda itu sepatutnya mengambil perhatian tentang tingkah dan adab ketika bergaul dengan orang yang lebih tua. Moga-moga mereka, ini orang lebih tua, sentiasa merasa ketenangan dalam hati mereka tatkala bergaul dengan orang yang lebih muda. Baik, antara cara lain ketika kita nak beradab dengan orang yang lebih tua adalah seperti yang saya sebutkan tadi, memanggil mereka dengan panggilan yang lemah lembut. Ketika kita bertemu dengan orang yang lebih tua daripada kita, jaga panggilan kita terhadap mereka. Ada orang, sahabat-sahabat sekalian, oleh kerana terbiasa ataupun mungkin kerana kehidupan mereka bergaul itu, sama ada mereka kalau di peringkat dalam masyarakat mungkin dia lebih menonjol ataupun lebih berilmu daripada orang tua, menjadi suatu kesilapan kalau melihat orang tua itu seperti orang yang biasa-biasa kerana ilmu yang ada pada mereka mungkin kurang daripada kita. Maka tidaklah seorang itu dianggap sebagai seorang beradab tatkala memanggil seorang yang lebih tua itu dengan panggilan yang tidak baik, atau panggilan yang menyebabkan mereka, atau ini orang-orang tua lebih tua daripada kita itu terasa hati apabila kita bergaul dengannya. Mungkin dalam masyarakat kita, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, ini sudah menjadi kebiasaan dan telah diajar dari kecil untuk menghormati orang yang lebih tua dengan panggilan yang lebih baik. Malah hubungan suami isteri itu sendiri kalau kita lihat agak tidak baik kalau si isteri itu memanggil suaminya dengan panggilan nama. Mungkin dia boleh panggil panggilan yang memuliakan mereka, sama ada panggilan abang ataupun sebagainya yang menunjukkan kemuliaan terhadap suami mereka. Dan sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abi Umamah bin Sahal radhiyallahu anhu, dia berkata, kami pernah solat zuhur bersama Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, kemudian kami keluar. Kemudian kami masuk lagi ke masjid, lalu kami mendapati Anas bin Malik radhiyallahu anhu sedang solat asar. Maka kata Abi Umamah, aku berkata, wahai Pak Cik, solat apakah yang engkau kerjakan? Lalu dia mengatakan, aku mengerjakan solat asar. Dan ini adalah solat yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana kami mengerjakan bersamanya terdahulu. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Maka kalau kita lihat bagaimana adab Abi Umamah ketika bertemu dengan Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia memanggil dengan panggilan yang memuliakan, yaitu dengan panggilan pakcik. Dan ini menunjukkan para salafus salih rahimahumullah ta'ala amat mementingkan keadaan ataupun bagaimana mereka bergaul dengan orang yang lebih tua daripada mereka.
Begitu juga dalam satu riwayat daripada Abdurrahman bin Auf, dia berkata, aku pernah berdiri di barisan pada saat peperangan Badar. Kemudian aku melihat di sebelah kanan dan kiriku, aku mendapati ada 2 orang anak kecil daripada kaum Ansar. Mereka masih sangat muda dan aku berharap mampu lebih kuat daripada mereka. Lalu salah seorang daripada mereka memanggilku, wahai Pak Cik, apakah engkau tahu yang manakah salah seorang yang bernama Abu Jahal? Lalu aku berkata, yang Abdurrahman bin Auf berkata, ya, aku tahu, dan apakah yang engkau inginkan daripadanya? Lalu anak muda itu berkata, aku dikhabarkan bahawa ini Abu Jahal itu telah menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku bersumpah dengan zat yang jiwa aku berada di tangannya, jika aku bertemu dengannya, maka aku tidak akan melepaskannya sehingga salah satu daripada kami yang mana akan mati terlebih dahulu. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah taala. Di sini kita mendapat contoh bagaimana para sahabat, para salafun salih rahimahullah taala sendiri amat menitik beratkan corak pergaulan ataupun bagaimana mereka bermuamalah atau bergaul dengan orang yang lebih tua daripada mereka. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dalam kita beradab dengan orang yang lebih tua juga, antara perkara yang perlu kita ambil perhatian adalah berusaha untuk mendahulukan mereka dalam segala hal yang baik. Kita tahu jiwa muda ini kadang-kadang semangat itu berkobar-kobar. Malah ingin melakukan kebaikan itu berkobar-kobar. Tapi jika berlaku pertembungan ataupun berlaku pergaulan bersama dengan orang yang lebih tua daripada kita, maka amatlah baik dan amatlah molek sekiranya kita mendahulukan mereka daripada diri kita sendiri. Okay? Kerana apa? Contohnya di dalam majlis-majlis ataupun malah dalam muamalah seharian kita, ketika kita makan, ketika kita berbicara. Dalam satu riwayat menyebutkan, yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, ketika berlakunya kematian seorang sahabat dalam peperangan. Ini dalam riwayat Abdurrahman bin Sahal serta Muhayyisah dan Huwaisah yang pernah pergi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah sampai pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini Abdurrahman bin Sahal ni dia nak mengkhabarkan terlebih dahulu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang berlaku pada sahabat Nabi yang telah meninggal dunia. Jadi dia memotong. Malah Abdurrahman bin Sahal ini sendiri jauh lebih muda daripada Muhayyisah dan Huwaisah. Lalu dia mula berbicara, ingin mengkhabarkan tentang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah meninggal dunia. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, kabir. Maksudnya apa? Orang yang tua dahulu yang berbicara. Maksudnya biarkan orang yang tua dulu berbicara. Maka Abdurrahman bin Sahal mendiamkan diri, dan maka sahabat ini Muhayyisah dan Huwaisah pun menceritakan apa yang telah berlaku. Maka di sini sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam situasi yang sama, dalam situasi yang berlaku tersebut, Rasulullah SAW memberikan peringatan ataupun nasihat kepada Abdurrahman ibn Sahal agar mendahulukan orang yang lebih tua untuk berbicara. Begitulah keadaan kita pada hari ini, sahabat-sahabat sekalian. Bagaimana kita perlu sentiasa mengawal keadaan kita apabila kita bergaul dengan mereka. Malah dalam satu riwayat bagaimana Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan satu dalam bentuk teka-teki yang mana ada sebuah pokok yang mana seperti seorang muslim. Ketika itu bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Al-Khattab dan juga Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhuma, Rasul mengatakan ada satu pokok itu seperti seorang muslim, dan terdetik dalam hati Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ketika itu bahawa pokok tersebut adalah pokok kurma. Tetapi dia tidak mahu bercakap
kerana dia melihat Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma mendiamkan diri. Sehingga setelah Rasulullah SAW menyebutkan pokok tersebut adalah pokok ataupun pohon kurma. Maka selesai majlis tersebut, dalam perjalanan Abdullah memberitahu kepada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhuma bahawasanya ketika dalam majlis tersebut memang terdetik dalam hati Abdullah bahawasanya pohon yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah pohon kurma. Lalu Umar mengatakan, kenapakah engkau tidak menjawab ataupun menyatakan jawapan ataupun pohon tersebut? Sungguhnya adalah lebih aku sukai engkau memberikan jawapan tersebut ketika dalam majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi daripada kata wa kaza. Jadi apa dijawab oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma apabila ayahnya menyatakan hal tersebut? Dia kata, tidaklah yang menahan aku daripada menyebutkan apa yang aku tahu jawapan tadi, kecuali kerana aku melihat engkau dan juga Abu Bakar As-Siddiq kedua kalian berdiam diri. Maka aku tidak menyatakan ataupun menjawab apa yang ditanyakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Baik, sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Antara lain adab dengan orang tua yang perlu kita ambil perhatian adalah bagaimana kita melihat mereka ataupun berkhidmat kepada mereka apabila mereka semakin tua. Yakni kita coba merawat mereka, kita coba berkhidmat dengan mereka. Kerana orang yang umurnya semakin lanjut, kita tahu kekurangan-kekurangan itu akan berlaku. Mungkin pendengaran mereka akan semakin lemah, penglihatan mereka semakin kabur, dan perkara ini pasti memerlukan perhatian yang lebih. Maka amatlah baik ataupun amatlah diutamakan kepada kita untuk memberikan perhatian sekiranya ini berlaku kepada orang yang lebih tua daripada kita, terutama kalau berlaku dalam keluarga kita. Keluarga kita. Kalau kita bertanggungjawab pada mereka, kalau kita bermuamalah pada mereka, dan jangan kita melihat mereka ataupun dengan pandangan yang tajam. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang bagaimana keadaan kita yang daripada kecil kemudian besar, kemudian kita akan melemah dan kita akan tidak berupaya apabila kita semakin tua. Allah Ta'ala berfirman, Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwah thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah yakhluqu ma yasha' wa huwal alimul qadir. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Ini Allah, dialah Allah yang menciptakan kamu daripada keadaan lemah. Kemudian dia yang menjadikan kamu sesudah keadaan lemah itu menjadi kuat di masa kita muda. Kemudian dia, yakni Allah Subhanahu wa taala menjadikan kamu sesudah kuat itu lemah kembali dan berubah. Dan ini berlaku sahabat-sahabat sekalian ketika kita semakin tua. Dan Allah Subhanahu wa taala itu menciptakan apa yang dikehendaki olehnya, dan dialah yang maha mengetahui lagi, maha berkuasa. Jadi sahabat-sahabat sekalian, perlu kita berkhidmat kepada orang yang lebih tua agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kita rahmat dan ridha. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala yang lain, Allah Taala menyebutkan bagaimana manusia itu ada sebahagiannya yang mati dalam keadaan muda dan sebahagiannya yang mati ketika tua. Allah Taala menyebutkan wa minkum man yutawaffa wa minkum may yuraddu ila arzalil umur. Dan dalam pada itu ada di antara kamu yang diwafatkan semasa kecilnya ataupun setelah dewasanya, dan ada pula di antara kamu yang dipanjangkan umurnya sampai ke peringkat tua dan nyanyut. Maka ayat ini sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita dapat melihatnya bagaimana hak seseorang tua itu ke atas orang yang lebih muda untuk dia berkhidmat dan merawatnya dan mengetahui tentang kesihatannya. Bahkan kalau kita lihat sebahagian orang tua kerana terlalu lemahnya badannya semakin melemah, otaknya juga semakin, kemampuan otaknya juga semakin menurun, sehingga
menjadikan mereka seakan-akan kembali seperti anak-anak kecil. Kalau kita lihat fizikal mereka pun, sahabat-sahabat sekalian, daripada kecil yang tiada gigi, malah kalau dah terlalu tua pun gigi mereka pun sudah tiada. Maka sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, apabila kita berhadapan dengan situasi dan keadaan mereka seperti ini, maka amat-amatlah perlu untuk kita sentiasa meningkatkan kesabaran kita ketika kita merawat dan bermuamalah dengan mereka. Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, maka yang terakhirnya yang boleh kita kongsikan, bagaimana kita nak beradab dan berakhlak dengan orang yang lebih tua daripada kita, perbanyakkan doa terhadap mereka. Kita mungkin diajar untuk selalu mendoakan kedua orang tua kita, selalu mendoakan pasangan kita. Sebahagian ataupun antara lain yang perlu kita lakukan adalah mendoakan orang-orang tua di kalangan kita. Orang-orang tua di kalangan kita. Malah kalau kita kenal ataupun tidak kenal mereka, sahabat-sahabat sekalian, kita mendoakan mereka kerana keadaan ataupun lemahnya mereka, kerana umur mereka yang semakin tua, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan dan pasti memberikan kebaikan daripada doa kita tersebut. Maka doakan mereka, doakan orang yang lebih tua agar mereka dipanjangkan umur serta diberikan kemudahan untuk taat berterusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga kita doakan mereka agar diberi taufik oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk beramal soleh ketika di akhir-akhir umur mereka. Dan kita mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan naungan kepada mereka, dan kita juga berdoa dan meminta pada Allah Azza wa Jalla agar mereka selalu diberikan kesihatan, diberikan husnul khatimah dalam pengakhiran kehidupan mereka, dan digolongkan mereka di kalangan orang-orang yang seperti yang pernah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik manusia adalah yang panjang umurnya serta baik amalnya. Moga-moga apabila kita mendoakan mereka dan kita sendiri tatkala kita mencapai umur sedemikian ataupun dipanjangkan umur sedemikian, Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadikan orang yang muda di kalangan kita untuk mendoakan kepada kita. Benar kata Allah Azza wa Jalla dalam firman-Nya, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Maksudnya balasan kebaikan itu pasti akan dibalas dengan kebaikan. Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka 7 poin ataupun perkongsian yang kita sebutkan daripada awalnya, ini bagaimana kita beradab dengan orang tua. Ini pertamanya kita menghormati mereka, kemudian kita memuliakan mereka, kemudian kita mengucapkan, sentiasa coba untuk mengucapkan salam kepada mereka. Seterusnya kita jika berbicara dan memanggil mereka, kita coba memanggil mereka dengan panggilan yang baik, yang lemah lembut serta tidak membuatkan mereka terasa hati. Kemudian kita juga telah kongsikan sedaya upaya kita untuk mendahulukan mereka dalam segala hal-hal yang baik, dan ketika mereka telah tua, kita berkhidmat, kita merawat mereka dalam keadaan mereka yang semakin lemah, dan akhirnya moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan taufik kepada mereka dan mendoakan mereka dan mereka mendapat kebaikan. Seterusnya kita yang mendoakan turut sama mendapat kebaikan daripada muamalah dan doa kita, insya-Allah. Maka sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, saya rasa cukup untuk sedikit perkongsian ini. Moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan taufik kepada kita semua untuk terus berbuat kebaikan dan menjaga adab-adab kita terhadap orang yang lebih tua daripada kita. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.